Selamat pagi. Khabar dari Sabah hari ini, Khamis, kita mulakan dengan keindahan Imbak Canyon di Sabah. Keindahan habitat hutan, flora dan fauna memberikan kepuasan maksimum kepada si pencinta alam semula jadi. Terletak lebih 350 km daripada Bandaraya Kota Kinabalu, kawasan konservasi Imbak Canyon ICCA menjadi destinasi impian kepada golongan peneroka hutan bagi menikmati sendiri keunikan yang ada di dalam hutan berkenaan. Ranger ICCA, Ko Joo Ming berkata, kekuatan Imbak Canyon adalah tarikan daripada keindahan alam semula jadi Sungai Imbak dan pokok belian gergasi atau Big Belian Tree yang mampu mengujakan pengunjung di situ. Beliau berkata, jarak ke Sungai Imbak daripada Pusat Pembelajaran Imbak Canyon, PPKI, kira-kira 1.5 km dengan menaiki kerendaan dan sungai tersebut ditemui pada tahun 2000 ketika ekspedisi pertama dilakukan di kawasan itu. Kalau kita gunakan kenderaan lebih kurang 5 menit saja. Sungai Imbak sebenarnya ini adalah salah satu cabang Sungai Kinabatangan. Di mana Sungai Imbak ini satu-satunya sungai yang keluar daripada canyon dan terus mengalir kepada ke Sungai Kinabatangan. Jadi Imbak Canyon adalah merupakan binting lah sebagai tadahan air dan sangat penting sebagai dipelihara untuk tadahan ataupun simpanan bing air lah untuk kepada penduduk-penduduk di Kinabatangan. Sementara itu, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal jelaskan, penubuhan satu lagi pusat penyelidikan di Sabah dilihat membantu tingkatkan kapasiti bidang kajian dan penyelidikan di negeri ini yang pastinya mampu memanfaatkan masyarakat dunia. PPKI yang baru dilancarkan pada Selasa mampu letakkan Sabah sebagai pusat yang boleh dilawati pelancong, terutama ahli akademik dan penyelidik dari dalam dan luar negara. Jelasnya, kerjasama antara Yayasan Sabah dan Petronas membolehkan khazanah alam semula jadi di negeri ini dipelihara sebaiknya. Pihak kerajaan negeri memang merupakan di antara dasar yang kita akan tekankan ialah konservasi, preservation dari segi warisan ini, contohnya dari segi hutan belantara. Sememangnya menjadi harapan kita pada tahun 2025, iaitu 30% daripada hutan yang ada di negeri Sabah ini kita dapat lindungi. Tapi saya yakin bahawa ianya tidak sampai 2025, mungkin awal daripada itu. Ya, kena langkah pihak kerajaan ini telah pun menyatakan bahawa beberapa kawasan yang kita perlu jaga dengan baik dan kita akan gazet dia sebagai satu kawasan hutan simpan yang tidak boleh disentuh ya oleh mana-mana pihak, kena ianya menjadi satu reserve first class yang perlu dijaga, dipelihara untuk warisan. Kerajaan Sabah akan tingkatkan mutu perkhidmatan Jabatan Kereta Api Negeri Sabah JKNS dengan menambah baik infrastruktur sedia ada bagi menampung permintaan penduduk di negeri ini. Menteri Pembangunan dan Infrastruktur Sabah, Datuk Peter Anthony berkata, pihaknya sudah meminta peruntukan tambahan untuk melaksanakan dan menambah baik landasan, gerabak kereta api serta pembinaan landasan baharu pada tahun ini sebagai langkah meningkatkan perkhidmatan JKNS dari semasa ke semasa. Setakat ini, kedudukan landasan kereta api dari Kota Kinabalu ke Tenom belum siap sepenuhnya dan sekiranya ia sudah rasmi dibina, perjalanan berkenaan dijangka hanya mengambil masa 2 hingga 3 jam sahaja dengan melibatkan seramai 1,600 penumpang pada satu masa. Kita baru-baru ini saya telah ditemui oleh ada beberapa pelabur daripada luar dan ingin membuat cadangan berhubung dengan penambahbaikan kereta api kita di negeri Sabah. Apapun saya akan tunggu cadangan tersebut sebelum dibawa untuk dimutamatkan di peringkat kerajaan.